saya nak tunjukkan cara nak buat roti chapati. Iniki na umgalukku chapati eppadi seiyuradhunu senji kaatuporen. Jom kita tengok bahan-bahan dan cara buat. Vaanga theviyana porukalum eppadi seiyalanu paapom. Tepung atta 250 gram, minyak sedikit, garam secukup rasa. Atta mawu 250 gram, tevian alubu enna, tevian alubu uppu. Masukkan 250 gram tepung atta, 250 gram atta mawu setukkanda. Ini saya nak ambil sedikit dan nak simpan. Kemudian mari kita letakkan. Kemudian masukkan minyak sedikit. Dan garam secukup rasa. Tevian alu kebutuhan. Kemudian kita baulkan. Letakkan sete. Nala kendengar. Kemudian saya nak masukkan air. Penjumlah tani situ ke pura. Kemudian saya nak uli tepung ni. Ini mawar nama dia. Nala kalepura. Okay, kita dah uli tepung kita. Nama mau adalah bentuk pesan jedong. Sekarang saya nak buat bentuk bulat. Lepas tu bubur minyak sedikit di atas supaya supaya tidak kering. Konjoni enak tadi bikin enak kaya juga. Simpan dalam 15 minit hingga 10 minit dah. Okey, kita dah simpankan dia punya tepung chapati ni dalam 10 hingga 15 minit. Nampak 15 minit setelah bandar, edut vechitan nana 15 minit. Ipa bandar nampak urunna porchukala. Sekarang kita buat bentuk bobola. Ini saya nak bubur tepung sedikit, lepas tu saya nak letak supaya tidak melekat. Okey, kita dah sediakan kita punya tepung chapati ya. Kita dah buat bentuk bulat dah. Nampak benda kalau orang dah bercucuk dah, pas chapati benda saya borong. Sekarang kita boleh mula buat chapati ya, kita nak uli roti chapati. Bubur sedikit tepung. Tekan. Lepas tu kita uli dia bagi sama. Okey, ini dia bentuk dia macam ni. Limpis dia, dia tak boleh tebal sangat dah. Rumpa tikar ke kurang dia. Okey, kita nanti nama tali lepot dia pula. Okey, sekarang kita masukkan dalam pan kita. Tosakan lepot dia pula.
Okey, sekarang kita boleh masukkan kita punya chapati ya. Chapati roti potong lah. Okey, kita nak tukar belah sini ya. Panama baru tiripi borong-borong. Okey, tengok. Dah masakkan sebelah sini ya. Saya di mandir je. Sekarang saya nak bubur. Kelantan sikit eh. Kocok mandi. Butter setelah borong. Yang ni boleh. Kita boleh masukkan minyak sapi ataupun butter. Kau suka lah. Dengan butter boleh lah. Nehim boleh lah. Ini saya bubur butter. Chapati kita dah masak, tengok dah masak dua-dua belah. Sekarang saya nak ambil lah. Tengok. Sekarang saya nak masuk lagi satu. Tunggu sampai masak baru kita tukar. Okey, sekarang kita tukar. Terima kasih ya. Lepas tu kita bubur butter sikit eh. Punya butter sikit lah. Ini optional saja. Kalau nak bubur pun boleh, kalau tak boleh pun tak apa. Selalu kalau kita nak buat chapati, dia kena kembang macam ni eh. Baru yang dalam tu dia masak, lepas tu chapati kita dia lembut. Nama chapati epolum beri bandu ubi warna, apadah ulla bandu soft arko, nalla bandur ko. Okey, sekarang kita boleh ambil lah. Belah sini pun dah masak, nalla bandur cair tegla. Okey, yang lain saya nak buat habiskan lah. Chapati kita dah siap untuk makan eh. Kalau suka masakan saya, like, share, jangan lupa untuk subscribe. Nama chapati sahabat rezeki tayarai elci. Enora sami nunggul keburcirin cina, like pandangga, share pandangga, markada subscribe pandangga. Okay, bye-bye.